Selamat pagi dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam pembelajaran PDPR di rumah untuk hari ini. Dan macam biasa kita akan masih belajar untuk tajuk RBT. Dan cikgu harap semua pelajar dalam keadaan yang sehat walafiat bersama dengan keluarga yang tersayang. Untuk hari ini kelas, kita akan masuk tajuk baru iaitu bab 1 dalam tingkatan 3 yang dipanggil sebagai mekatronik. Okey, dia dipanggil sebagai mekatronik. Okey, sebelum kita memulakan, cikgu ingin menyentuh apa yang dimaksudkan dengan mekatronik, yaitu mekatronik ini yaitu terhasil daripada perkataan gabungan. Okey, yang pertama meka ini daripada perkataan mechanical, dan yang kedua tronik. Tronik ini daripada perkataan elektronik. Meka plus tronik, mekatronik. Itulah yang dipanggil sebagai dua gabungan perkataan meka dengan tronik menjadi mekatronik. Okey, itu ialah maksud mekatronik. Jadi, bila kita sudah tahu apa maksud mekatronik kelas, kita perlu tahu apa pula yang dimaksudkan dengan reka bentuk mekatronik. Okey, apa yang dimaksudkan reka bentuk mekatronik? Okey, jadi sila dengar betul-betul. Reka bentuk mekatronik ini bermaksud reka bentuk produk atau sistem yang menggabungkan disiplin ilmu elektrik, mekatronik, elektronik, kawalan dan pengatur caraan. Okey, untuk mencapai tujuan yang dikehendaki. Okey, cikgu ulang balik. Reka bentuk mekatronik ini bermaksud produk atau sistem yang menggabungkan disiplin ilmu. Menggabungkan disiplin ilmu elektrik, elektronik, mechanical, kawalan dan pengatur caraan. Maksudnya di sini, dia ialah gabungan ilmu daripada empat elemen yang kamu sudah belajar tahun-tahun lepas. Itu masa tingkatan 1 dan masa tingkatan 2. Okay, itu yang dimaksudkan dengan reka bentuk mekatronik. Okey, cikgu sudah bagi tahu kamu apa yang dimaksudkan dengan mekatronik. Jadi, kalau kamu perhatikan sekeliling kamu yang ada di rumah kamu pada saat ini, pada sekarang ini, dapatkah kamu kenal pasti apa alatan-alatan yang menggunakan konsep mekatronik? Apa itu mekatronik tadi? Ialah gabungan ilmu disiplin, elektrik, mekanikal, elektronik, kawalan dan pengatur caraan. Okey, cikgu yakin setiap di rumah kita ini pasti ada dia punya contoh-contoh mekatronik tadi. Kalau kita tengok contoh yang ada di tepi cikgu ini, cikgu sudah sediakan kamu contoh. Yang pertama, mesin fotostat. Okey, mesin fotostat mungkin ada di rumah kamu atau mungkin tidak, itu terpulang. Yang kedua, lift. Dan yang ketiga, palang automatic. Yang keempat, pagar automatic. Yang ke lima adalah lengan robotik. Dan yang seterusnya ialah kawalan, kereta kawalan jauh. Ataupun ada, kalau ada drone, itu pun dipanggil sebagai elemen ataupun bahan contoh mekatronik. Okey, contoh-contoh yang cikgu sebutkan tadi ini kelas, contoh yang paling dekat adalah kereta kawalan jauh. Kereta kawalan jauh ini, kalau kamu perasan, dia ada elemen elektrik di dalam. Elektrik dia itu berasal daripada bateri. Yang kedua, dia mempunyai sistem elektronik di dalam kereta kawalan jauh. Contoh elektronik dia ialah LED ataupun perintang yang ada di dalam. Dan yang ketiga, dia mempunyai mechanical. Mechanical ini yang boleh membolehkan kereta kawalan jauh itu bergerak. Dan yang terakhir ialah kawalan dan pengatur caraan. Kereta kawalan jauh itu dia ada remote dia. Jadi remote itulah yang akan mengawal kereta kawalan jauh. Okey, kita teruskan dengan untuk mengenal pasti elemen-elemen yang ada dalam mekatronik. Seperti maksud mekatronik tadi, dia ialah gabungan disiplin ilmu antara elektrik, sistem mekanikal, sistem elektronik, dan kawalan dan pengatur caraan. Ia ialah gabungan keempat-empat teknologi ini atau disiplin ilmu ini menggabungkan kepada satu produk. Okey, jadi kita akan masuk kepada yang pertama sekali adalah sistem elektrik. Okey, sistem elektrik ini berfungsi membekalkan elektrik dan membolehkan peranti mekatronik menjalankan fungsi yang telah ditetapkan.
Maksud dia, sesebuah mesin mekatronik itu dia mempunyai sumber elektrik. Tidak kisahlah sumber elektrik dia itu daripada bateri ataupun daripada sistem elektrik di rumah ataupun menggunakan soket ataupun plug. Okay? Jadi sesebuah mesin mekatronik itu dia mesti mempunyai sumber. Dia tidak boleh menghasilkan sendiri. Dia mesti ada sumber dari mana datangnya dia punya tenaga elektrik. Dan macam yang kita sudah belajar tahun lepas, tenaga elektrik ini kelas, dia ada dua. Arus terus dan arus ulang alik. Okay? Elemen yang kedua kelas ialah sistem mekanikal. Okay? Sistem yang kedua ialah sistem mekanikal. Okay, sistem mekanikal ini kelas, dia terdapat 11. Okay, dia ada 11 mekanikal. Cikgu akan baca secara laju. Ini sebagai kamu punya ulangan masa tingkatan 2. Yang pertama, gear, pautan, tuas, takal, tali sawat, aci sendal, aci engkol, gelongsor, galas bebola, bindu, ataupun rantai. Okay? Ini ialah komponen-komponen mekanikal. Jadi, bila dalam mekatronik itu kelas, dalam sesebuah mesin mekatronik, yang pertama dia mesti ada sumber elektrik. Yang kedua kelas, dia mesti ada sistem mekanikal. Terdapat 11-11 itu, antara satunya itu mesti ada dalam sistem mekatronik. Sekiranya tiada sistem mekanikal, maksudnya mesin itu dia bukan mesin mekatronik. Okay? Dan seterusnya, elemen yang ketiga, sistem elektronik. Okay, sistem yang ketiga ialah sistem elektronik, yang mana elektronik ini merupakan susunan dan sambungan fizikal komponen elektronik. Okay, dalam satu liter yang menjalankan operasi sesuatu sistem. Okay, contoh-contoh sistem elektronik yang cikgu pernah ajarin kamu, yang pertama diode, perintang, kapasito, LDR, LED. Okay, itu ialah contoh-contoh untuk elektronik. Jadi dalam sesebuah mesin mekatronik itu kelas, dia mempunyai susunan-susunan komponen itu untuk membolehkan sistem dalam mekatronik itu berfungsi untuk menjalankan tugas. Maksud dia, sistem elektronik ini wujud dalam mekatronik untuk melengkapkan dan untuk memastikan bahawa sistem mekatronik itu boleh menjalankan tugas seperti yang telah ditetapkan dalam mekatronik itu. Okay? Dan komponen yang terakhir kita panggil sebagai sistem kawalan dan pengatur caraan. Okay, kawalan dan pengatur caraan. Okay. Sistem kawalan ini dia dapat mengurus, mengarah, mengawal, atur tindakan. Okay, kita boleh setkan apa tindakan yang kita mau letak dalam kita punya mekatronik. Okay. Yang kedua, memastikan reka bentuk mekatronik berfungsi dengan sempurna. Okay. Itu untuk sistem kawalan. Untuk sistem pengatur caraan, kita boleh mengawal operasi elektronik dengan menulis arahan dalam bahasa-bahasa pengatur caraan. Okay, kalau kamu ingat, pada tahun lepas, cikgu sudah ajar kamu untuk membuat traffic light pada telefon. Okay, itulah yang dipanggil sebagai pengatur caraan ataupun dia dipanggil sebagai encoding. Okay, jadi salah satu elemen mekatronik ialah kawalan dan pengatur caraan. Jadi ini ialah yang keempat. Jadi bila kita sudah ada pengatur caraan, kita boleh kawal mesin itu menggunakan contohnya remote atau menggunakan sesebuah butang ataupun button. Secara kesimpulannya kelas, bahawa keempat-empat elemen ini dia saling memerlukan untuk melengkapkan dia menjadi sebuah elemen mekatronik ataupun sebuah sistem mekatronik. Okay, cikgu akan ulang balik. Dia ada empat komponen utama. Yang pertama, dia mesti ada sumber elektrik. Yang kedua, dia mesti ada susunan elektronik. Dan yang ketiga, dia mesti ada alat-alat mekanikal. Daripada 11 itu, mesti ada satu. Dan yang terakhir kelas, yang keempat, dia mesti ada dia punya sistem kawalan dan pengatur caraan. Jadi, kamu kena ingat di sini bahawa sekiranya tidak ada salah satu daripada empat ini, contohnya dia cuma ada tiga. Dia ada elektrik, dia ada kawalan pengatur caraan, dia ada mekanikal, dia tetap tidak dipanggil sebagai mekanikal, mekatronik. Dia tidak dipanggil sebagai mekatronik. Okay? Jadi untuk hari ini itu sahaja tugasan yang kamu kena lakukan hari ini ialah cikgu mau kamu jawab modul yang cikgu telah berikan semasa pengembalian buku teks. Sila jawab modul berdasarkan mekatronik. Dan sekiranya kamu tidak faham, kamu boleh replay balik video ini.
Bagi mereka yang tidak mendapat modul masa mengambil buku teks itu, jadi tugasan kamu, kamu perlu menyenaraikan 4 elemen ataupun 4 komponen dalam sistem mekatronik. Kamu catatkan apa keempat-empat elemen itu, kemudian sila nyatakan maksud, kemudian tulis dalam buku nota ataupun latihan, kemudian gambar dan sila send kepada cikgu. Itu saja, sekian dan terima kasih.